Assalamualaikum. Sekilas Fakta 8 Disember 2025 bersama saya, Masra Malak. Antara berita utama hari ini, SPRM tepis dawaan Rafizi. Peguam persoal Rafizi kenapa diam masa jadi menteri. MPPN dakwa pertuduhan tergesa-gesa ada unsur politik. Bila kita mulakan dengan perkembangan berita politik di tanah air. Ahli Parlimen Pandan, Rafizi Ramli mendakwa beberapa pemimpin PKR yang menentang Kem Nurul Izzah Anwar dalam pemilihan parti Mei lalu telah menjadi sasaran siasatan SPRM. Dawan itu dibuat melalui audio siar terbarunya di mana Rafizi mendedahkan bahawa insiden berkenaan tidak pernah didedahkan sebelum ini. Menurut Rafizi beberapa calon yang bertanding melawan Nurul Izzah bukan sahaja disiasat malah ada yang ditahan SPRM. Beliau turut memberi contoh seorang calon sahaluan dengannya yang disiasat berhubung pembelian sebuah rumah lelong secara tunai, individu yang digambarkannya sebagai tidak pernah tewas dalam pemilihan parti di Selangor. Rafizi juga mendakwa rumah calon itu turut dikepung pegawai SPRM sehingga menyebabkan isteri dan anak-anaknya ketakutan. Beliau berkata tindakan itu keterlaluan memandangkan calon berkenaan bukan jenis yang akan melarikan diri daripada siasatan. Rafizi turut mendedahkan bahawa beliau menghubungi Perdana Menteri Anwar Ibrahim pada waktu itu untuk bertanyakan sebab siasatan dilakukan ketika pemilihan parti. Menurutnya Anwar menjelaskan bahawa individu tersebut mempunyai kes namun Rafizi berpendapat tindakan mengepung rumah tidak perlu dan memalukan keluarga itu. Beliau kemudian menghubungi individu terbabit dan mendapati pembelian rumah tunai itu dibuat kerana harga lelong hanya RM30000 sahaja dan tidak boleh dibuat melalui pinjaman. Rafizi mendakwa isu sebenar lebih berkait dengan pemilihan PKR bukannya kes rasuah. Sementara itu SPRM hari ini menolak keras dakwaan ahli parlimen Pandan Rafizi Ramli yang mendakwa agensi itu digunakan bagi menekan calon dalam pemilihan Parti Keadilan Rakyat PKR pada Mei lalu. Dalam satu kenyataan, SPRM menyifatkan tuduhan bekas timbalan Presiden PKR itu sebagai tidak berasas dan tidak benar. Menurut SPRM, setiap siasatan hanya dijalankan berdasarkan aduan atau maklumat yang diterima dan semua aduan yang mempunyai asas akan melalui proses pengesahan mengikut undang-undang serta prosedur ditetapkan. Sementara itu, SPN turut menafikan dakwaan bahawa pegawainya mengepung rumah seorang individu ketika siasatan dilakukan. SPRM menjelaskan tindakan berunsur kejutan merupakan kaedah biasa bagi mengelakkan bukti dilupuskan. Seterusnya, Peguam Kanan Hanif Katri Abdullah hari ini mempersoalkan tindakan bekas Menteri Rafizi Ramli yang hanya kini mendakwa Perdana Menteri Anwar Ibrahim menggunakan SPRM untuk mempengaruhi pemilihan PKR pada Mei lalu. Hanif berkata jika dakwaan itu benar, ia berpotensi menjadi isu salah guna kuasa di bawah Seksyen 23 Akta SPRM dan Rafizi sepatutnya membuat laporan ketika kejadian berlaku bukan tujuh bulan kemudian. Persoalan kepada Rafizi Ramli adalah, kenapakah beliau tidak membuat aduan kepada SPRM pada persekitaran bulan Mei 2025 atau sekurang-kurangnya selepas dia meletakkan jawatan sebagai Menteri Ekonomi pada persekitaran hujung bulan Jun 2025? Kenapa tidak? Kenapa kita takut membuat perkara yang betul? Bagaimanakah rakyat hendak menerima prinsip politik anda sekiranya anda tidak mengambil langkah yang betul pada masa yang perlu? Rakyat yang kelimanya, rakyat tidak boleh menerima sifat politik seperti ini, iaitu apabila kita mempunyai jawatan, kita berdiam diri. Ini pun adalah isu kedua yang besar yang Rafizi cuma bangkitkan selepas dia meletak jawatan sebagai menteri. Beliau juga menggesa agar panel penasihat khas di bawah Jabatan Peguam Negara ditubuhkan bagi menyiasat dakwaan melibatkan Anwar dan Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki termasuk klip video perbualan membabitkan ahli perniagaan Elbertie. Kita beralih ke perkembangan <tuh> lain seorang pemimpin kanan PAS Anwar Musa menegaskan kembali pentingnya muafakat nasional selepas MCA menyuarakan rasa tidak senang terhadap parti itu. Menurutnya, sebarang perpecahan tidak akan memberi keuntungan. Justru perpaduan dalam kalangan parti politik Melayu dan Islam harus dipertahankan. Anwar berkata pengaruh politik orang Melayu dan Islam kini dilihat semakin lemah dan muafakat nasional menjadi kunci untuk membina kekuatan politik mereka. Beliau menegaskan PAS, AMNO dan Bersatu perlu bersatu seperti gagasan muafakat nasional sebelum ini. Sementara itu Presiden MCA Wee Ka Siong berkata, partinya mungkin memilih laluan sendiri jika BN terus bekerjasama dengan PH dalam PRU akan datang. Wee juga menegaskan PAS tidak dapat diterima oleh majoriti masyarakat China jika segelintir pemimpin yang kerap mengeluarkan kenyataan kontroversi. Anwar menjawab, PAS tetap istiqomah menyokong muafakat nasional dan menekankan Islam mengajar umatnya berbuat baik serta bertolak ansur. Sementara itu, PAS mengambil pendekatan terbuka selepas dikaitkan sebagai faktor penolak buat MCA menyertai Perikatan Nasional PN. Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syahari berkata parti itu akan sentiasa bersedia mengadakan dialog dengan mana-mana pihak termasuk MCA bagi menjernihkan sebarang kekeliruan berhubung dasar dan pendirian pembangkang. Menurutnya pandangan terhadap PAS wajar dijernihkan melalui perbincangan terbuka bukan berdasarkan persepsi yang tidak lengkap. Ahmad Fadli menekankan bahawa semasa kerjasama terdahulu dalam kerajaan PN, tiada konflik besar berlaku antara PAS dan MCA dan pengalaman pentadbiran itu sepatutnya menjadi asas kefahaman bahawa PAS bukan parti yang memusuhi mana-mana kaum ataupun agama. Beliau juga menegaskan pintu PAS sentiasa terbuka untuk dialog bagi menyelesaikan salah faham atau keraguan. Dalam perkembangan berkaitan, pemimpin AMNO Muhammad Puan Zakashi mendakwa alasan MCA menolak menyertai PN bukan kerana PAS, sebaliknya faktor sebenar adalah prestasi bersatu dan perpecahan dalam gabungan itu. Beliau menegaskan jika PAS benar menjadi isu, MCA sepatutnya tidak keberatan ketika bekerjasama dalam kerajaan PN sebelum ini di bawah kepimpinan Muhyiddin Yassin. Muhammad Puan berkata MCA perlu sedar tiada mana-mana parti politik boleh berdiri sendirian dalam landscape politik baru dan sebarang kesilapan boleh mencecaskan kelangsungan parti itu. Beliau juga menegaskan masa depan MCA boleh menjadi lebih teruk jika meninggalkan BN tetapi tetap tidak menyertai PN. Bila jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya, berita terkini berkaitan skandal rasuah melibatkan Ahli Parlimen Padang Serai Azman Nasruddin. Dalam kenyataan terbarunya, Azman menyifatkan pertuduhan rasuah terhadapnya sebagai tergesa-gesa dan mempunyai unsur campur tangan politik. Azman yang didakwa bersubahat menerima rasuah RM400,000 dalam projek ladang ternakan lembu berkata, tindakan itu dibuat selepas beliau menegur kerajaan mengenai surat sokongan yang berbeza antara Esko negeri dan bekas setiausaha politik Perdana Menteri. Beliau mendakwa pertuduhan itu seolah-olah untuk mengalihkan perhatian daripada isu melibatkan bekas pegawai kanan Perdana Menteri Syamsul Iskandar Mat Akin. Bagi saya, saya yakin ini tuduhan yang bersifat. Ada unsur-unsur campur tangan politik. Okay? Sebab saya dimaklumkan oleh seorang lagi tertuduh bahawa kemungkinan kes beliau akan dituduh pada bulan Januari ataupun Februari. Beliau juga terkejut. Tiba-tiba beliau juga dituduh sama dengan saya Maknanya ada Pertuduhan segera yang dibuat untuk Menutup kes-kes yang berlaku Dalam seminggu dua ni Beliau turut mempersoalkan kenapa beberapa isu lain termasuk rakaman 13 adun Sabah masih belum disiasat, menekankan bahawa tindakan terhadapnya menunjukkan ketidakseimbangan dalam penguasaan undang-undang. Seterusnya, Kementerian Kejuraya KKR meminta orang ramai tampil menyalurkan maklumat berhubung pihak yang dipercayai mengalihkan tanda amaran dan penghadang konkrit di lokasi kemalangan maut melibatkan sebuah SUV di Hulu Terengganu baru-baru ini. Menteri Kejuray Alexander Nantalingi menegaskan tindakan itu dipandang sangat serius kerana kawasan berkenaan sebenarnya telah ditutup dan dilengkapi langkah keselamatan mengikut prosedur operasi standard. Katanya KKR tidak pernah mengalihkan mana-mana tanda amaran ataupun penghadang keselamatan di lokasi tersebut. Menurut beliau, siasatan sedang dijalankan mengikut tata kelola KKR namun sehingga kini pihaknya masih belum dapat mengesahkan siapa yang mengubah kedudukan penghadang konkrit itu. Justru orang ramai yang mengetahui sebarang maklumat diminta segera menyalurkan kepada pihak kementerian. Tragedi itu berlaku Jumaat lalu apabila sepasang bakal pengantin maut selepas SUV yang mereka naiki dari arah Ulu Terengganu ke Gua Musang hilang kawalan dan terhumban ke dalam gaung sedalam 61 meter di kilometer 52 Jalan Kuala Jeneris, Sungai Gawi Garing atau Bukit Kawa. Sekilas fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast. Imbas kod QR dan ikuti kami sekarang. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Baiklah, sekian saja daripada saya Mas Romala untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kami di kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, Youtube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.